Ia tidak ada kaitan kerana kita perlu faham bahawa hak mutlak Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk membina pasukannya. Tentunya beliau telah membuat penilaian-penilaian yang terbaik ya, bagi meneruskan dan juga respon yang beliau perolehi daripada rakyat, bagaimana beliau menyusun semula. Demikianlah dalam setiap pimpinan dalam kerajaan sebelum ini pun akan ada perubahan-perubahan dari masa ke semasa untuk memantapkan lagi pentadbiran yang ada. Dianya tidak ada kaitan dengan soal politik itu dan inilah seperti mana yang telah dispekulasikan oleh setengah pihak. Jadi nak kawal orang untuk tidak bercakap ni susah. Tapi apa pun yang paling besar ialah tumpuan kita. Seperti mana yang disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ialah tumpuan kita, apa yang perlu kita laksanakan. Yang telah beliau tetapkan matlamat dalam kerajaan madani ini ialah untuk memberi yang terbaik kepada rakyat. Apa yang disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ketika mana beliau ingin menyebut perubahan-perubahan kabinet yang ada itu, alhamdulillah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun menyebut bahawa Kementerian Luar Negeri telah pun berada di persada antarabangsanya semula. Lantaran itu, seperti yang beliau umumkan, saya diberikan tanggungjawab baru pula untuk berada di Kementerian Pengajian Tinggi ini. Dan ini tidak bermakna bahawa menteri yang ada sebelum ini tidak melaksanakan tugas mereka. Apa yang disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ialah peranan yang lebih besar barangkali yang perlu dimainkan, termasuklah oleh Datuk Seri Khalid yang dihantar ke Kementerian Pertahanan, dan manakala saya pula dihantar ke Kementerian Pendidikan Tinggi untuk melaksanakan tugas yang penting ini.